Assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ini saya ada 6 ekor sotong saiz sedang. Jom tengok apa menu hari ini. Gunakan 4 tangkai daun kari, 2 batang serai, 1 inci halia, 4 ulas bawang putih, 7 biji bawang merah. Kalau tak ada bawang merah kecil, guna je bawang merah besar ya. Dan 4 biji cili api, 3 sudu makan cili kisar. Saya juga gunakan gula, garam dan serbuk perasa secukupnya. Juga gunakan 1 sudu makan sos tiram, air asam jawa dan 1 sudu makan kicap manis. Inilah semua bahan-bahan yang akan digunakan untuk menu masakan hari ini, iaitu sotong masak Bali. Jangan lupa minyak untuk menumis. Udang yang telah dibersihkan, dibasuh dengan asam dan dipotong 2. Serai pula diketuk dan dipotong-potong. Ini bahan-bahan yang dikisar. Daun kari dilurut daripada tangkai. Cili dipotong kecil-kecil. Kemudian sotong digaulkan bersama garam dan serbuk kunyit. Panaskan sedikit minyak dalam kuali, goreng sotong separuh masak. Apabila dah separuh masak, angkat, tuskan. Selesai menggoreng sotong, tinggalkan sedikit minyak dalam kuali. Masukkan serai, daun kari, masukkan pula bahan-bahan yang dikisar. Tumis bahan-bahan ini sehingga pecah minyak. Apabila dah pecah minyak, masukkan cili kisar. Masak sehingga cili kisar ini betul-betul masak. Tambahkan sos tiram. Masukkan pula kicap manis. Kemudian tambahkan garam, gula dan serbuk perasa secukupnya. Masukkan sedikit dahulu anggaran secukupnya. Kalau kurang nanti boleh ditambah kemudian. Sekarang saya masukkan air asam jawa. Kacau lagi. Tibalah giliran sotong. Masukkan sotong. Masak sotong dalam bahan-bahan tumisan selama 2 ke 3 minit. Akhirnya masukkan irisan cili api dan daun kari. Kacau dalam anggaran 10 saat. Dan masakan ini pun dah siap. Sekarang bolehlah dihidangkan.
Dah pun siap menu hari ini, soto masak Bali. Setakat ini dulu perkongsian menu masakan pada kali ini. Semoga kita akan bertemu lagi pada video yang akan datang, insya Allah. Jumpa lagi.